Kena pertama sekali kena izin suami. Kalau suami tak izin, tak boleh menaikkan benda wajib atau benda darurah. Ingat, dulu kini selama ni, benda yang tidak wajib, tidak darurah, suami tak izin, tak boleh pergi. Benda wajib tak izin boleh pergi, benda darurah tak izin pun boleh tubik. Contoh benda wajib, belajar ilmu fardu ain. Macam kita duk belajar ni, ilmu fardu ain lah. Bang nak pergi surah dengar ilmu fardu ain ya. Orang ajar bab haid, bab nifas atau bab semayang atau bab ketuhanan. Nak kita tak reti benda ni. Suami dia kata tak payah pergi lah. Aku ajar mu. Maka tak boleh pergi. Bila suami nak ajar. Tapi suami kata tak boleh pergi lah. Dah tak boleh pergi, abang ajar. Aku mana pandai nak ajar mu. Bila lagu tu wajib pergi. Sebab bila dia tak ajar, kita kena pergi. Sebab belajar ilmu agama fardhu ain bukan wajib tak lelaki je, orang perempuan juga. Faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, wajib atas laki-laki dan perempuan yang Islam. Asal suami wajib ajar. Tapi suami tak rok cetak nak ajar, wajiblah perempuan itu keluar. Sebelum daripada itu, sepatutnya suami itu bawa isteri dia pergi dengar dulu. Takkan suami dia nak betul akidah dan isteri selerok tabak akidah. Takkan suami dia nak betul semayang, isteri nyaknya ke dia bawa. Dia kata tambuh abang pergi surah nak tengok akademi. Selang dalam koloh. Ni akademi lah koloh. Babi-babi khemok balik. Pasal apa buat gitu ngasa sangat? Pasal dosa dia jahil, kita jawab di hadapan Allah. Bini orang lain jahil tu, okay, kita ada hak. Kita melenggang masuk surga. Bini kita jahil, kita negak tu. Faham? Dia dua golongan akan ditanya daripada suami. Kenapa isteri mujahid? Kenapa anak mujahid? Orang lain tau. Tu berat atas kita. Jadi nak main nak gurau dah leh. Pergi. Suka tak suka mari. Kena bawa. Tambah bawa dia, kena bawa ulama tok guru mari ngajar di rumah. Tak kira. Kita pergi ataupun ulama mari, tak ada kira lah. Orang wajibnya nak memperolehi ilmu tu sendiri. Contoh lagi yang wajib. Jadi kalau maknanya suami kata sogi lah surah, dia nak pergi juga, sedangkan suami tak ajar dia, maka dia pergi dok dosa. Padahal kalau dia keluar daripada rumah tanpa izin, kena laknat. Ayyuman mara'atin kharajat min baiti zawjiha la'anat hal malaikah hatta tusbiha. Mana-mana perempuan yang ada laki, dia keluar daripada rumah tanpa izin suaminya, maka dilaknat oleh malaikat akan perempuan itu. Mana malaikat kata celaka, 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 celaka apa ni. Bang tanah derah, bang tanah derah sampai kepada waktu subuh. Berat. Tapi kalau dalam bab nak belajar ilmu fardhu ain, suami tak buah ajak, mitok nak pergi ngaji dakwi juga, boleh tubik pada gitu. Cuma ulama kata sunat mitok izin. Faham? Sebab tu hak Allah. Hak suami menahan isteri di rumah. Hak Allah panggil orang puan mari belajar. Maka hak Allah belaga dengan hak suami, besar hak Allah lagi. Faham? Yang kedua, maknanya fardu haji. Kalau haji hak fardu, isteri suami tak izin. Tak izin pun boleh buat juga. Dengan syarat ditemani oleh mahramnya ataupun muslimat. Faham? Suami kata sakit pergi Mekah, Rabi Priti. Isteri tak pergi lagi, nak pergi juga tak berdosa. Suami kata kalau mau pergi juga, aku tak reba. Suami kata reba tak reba, peduli mak bapak. Pergi haji ni nak walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kerana Allah, bukan kerana mu. Laki-laki juga benda fardu tak boleh tegak. Pergi kali kedua baru suami boleh larang. Nak pergi umrah lah pula bang. Haji gidah. Kenang pula kita itu. Suka sungguh pergi Mekah. Kata dia. Pergi kali kedua jadi benda. Jadi sunat. Suami tak pergi, tak boleh pergi. Pasal barang sunat. Faham? Gitu. Lagi benda yang darurah. Darurah tak payah izin suami. Benda darurah. Umpamanya nak pergi hospital. Sakit. Suami tak ada. Ada di Johor tu, nari kusuh hadari. Tak? Umpamanya. Jadi takkan nak tunggu nari. Dah sakit berat ni, boleh keluar pergi hospital. Nak pergi beli keperluan rumah, boleh.
Neh. Eh, boleh. Suami kata aku tak izin untuk bik. Nak beli beras memang tak ada beras sikit. Tak izin. Dah abang balik bila? Balik bulan 9 lagi. Tak ada lagi. Itu panggil darurah. Boleh keluar. Faham? Ha, tapi kedai beras ya. Jangan lajak tansia bandar. Faham? Ha, darurah tu ad-darurah tu tuqaddaru biqadariha saja. Darurah ni sekadar mana darurah saja. Jangan lebih pada hak. Neh. Ha. Mana lagi boleh keluar daripada rumah darurah? Suami tak izin pun boleh keluar juga. Rumah terbakar. Ah, bukan nak beli barang, rumah terbakar. Nak, ah, bomba kata keluar ah, mek. Keluar tak leh. Laki hamba tak izin. Ha, tak izin mampuh mu dalam tu. Nak, ha, darurah dia lain. Neh, izin tak izin. Nak, ha, ada menatang ke masuk dalam rumah? Nak, menatang buah. Nak, ah, benda biasa masuk benda. Ah, ha, katok, katok ni boleh tu. Baik, sakit ngu cikgu ni. Nah, ha, mereka katok besar juga, katok besar. Katok besar kering tu. Ah, ha, boleh tu baik. Neh, ah, ha, ular lah masuk rumah. Neh, ah, ha, anak Honda masuk rumah baru boleh tu baik. Katok lah. Dak harga puang. Dah mana dia duk main biar jalan jalan mak. Katok ada rumah. Nah. Jadi hak dak alik rumah tu wali ada katok tu. Nah. Ha. Baik. Jadi keluar janganlah bersegok-segok. Nak bersegok kek gi nak beraya. Faham? Ha, orang puan nak mari semayang raya, jangan nak beraya. Nak mari semayang raya, skor dululah hak barang-barang raya tu skor dulu. Mana relax dulu. Ha, balik semayang raya baru masuk. Ni gi semayang raya tu masuk dah. Nah, masuk exhaust, masuk chamber, masuk mananya macam-macam dah. Nah, ha. Dan belakang lepas pada mayang raya nak dengar, lepas mayang raya tu nak, ha, nak dengar ketubah selok ni, selokkan ni, piang buat gini. Nak, tubik tekuk berayung ni, hak baru ni, hak raya. Kawan dia pun keling, tak tanya dia bunyi, 8,000. Ha, tak apa kan. Lepeng, tak boleh skepeng semayang raya pahala. Bahasa apa nak tunjuk benda gitu. Nak, ha, ni semayang biasa je kok. Nak, ai tunjuk-tunjuk, nak tunjuk cicing jangan. Niat nak pergi semayang, nak pergi dengar. Orang ternapak nak buat gua ni. Aku susuk dah. Nak. Ha. Takut kata sengilai nak tunjuk. Neh, nah, cicing baru, beli yang pula asli ni. Bukan Switzerland. Nak, happy birthday. Ha, rambut birthday, suami ai bagi birthday. Nak, ha, sempena perkahwinan kami selama 78 tahun dah nikah. Nak. 16 kali congek eh, tahiyat. Dah cicing beliang. Nah, ha, jadi niat nak tunjuk barang-barang gitu boleh menyebabkan terpotong pahala gitu. Potong separuh dia tahan tinggal sama. Takut hutang balik. Nah, kosong-kosong semula jangan. Ha, jangan niat lagu tu. Jadi, di semayang raya jangan bersegok-segok. Nak pakai kana dulu. Orang lelaki tak apa. Nah, dengan jubah mahalnya, dengan peyoh mahalnya, dengan serban moleknya, kari pelekat operasi baru tu lain. Nak niat nak ambil cikut sunnah Nabi berpakaian baru, berpakaian baru keluar solat hari raya. Kerana sunnah Nabi pakai pakaian baru, ha, solat hari raya. Nak, ha, dia gitu. Masalah mengeluarkan perempuan pada zaman sekarang apa macam hukumnya? Kata Imam Syafi'i, diriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya Aisyah, jikalau melihat Nabi SAW akan barang yang dilakukan oleh perempuan pada hari ini, niscaya menegah ia akan datang semayang jemaahnya ke masjid pada sekalian semayang, sebagaimana ditegahkan perempuan-perempuan Bani Israel. Katanya Siti Aisyah, kalaulah Rasulullah masih hidup, niscaya dia akan larang orang puan sekarang walaupun pergi surah masjid. Pasal teruk sangat orang puan. Nah, aha, tengok Ibnu Mubarak kata tadi, perempuan-perempuan tu yang berhiah-hiah tu satu hak dah, bergelik-gelik muka macam gerezoh kerung. Nah, berai-rai. Nah, patu dak tudung, tengok dak tudung. Hari raya dak tudung. Hari raya ni hari Allah Taala menurunkan berbagai-bagai rahmat dan keampunan. Tiba-tiba dak akan tudung. Nah, jamin seluar jin hari raya, baju raya baru dak pakai tudung. Baru nak dapat rahmat, tak boleh bala dah pula. Nak? Ha. Jadi kalaulah maknanya Nabi SAW tengok orang puan lening, berat lah. Memang Nabi tak witubik. Ya sungguh. Bak Rasulullah, keng benar ni. Dia keng.
Nah, dia pernah tengok orang puan pakai baju, maknanya nampak, maknanya bau, nampak lengang. Dia pun tegur, mu ni balik dah, tak layak, melainkan nampak muka dengan tangan dah lah, pasal mu orang puan besok. Nah, dah pernah perempuan-perempuan pergi nawak orang mati dalam pakaian comel lah.